Sultan Perak Sultan Nazrin Mok Izzuddin Shah berkenan merasmikan Kem Batalion 3 Pasukan Gerakan Am PJ Ibido pada Rabu. Keberangkatan tiba baginda diiringi Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim. Turut berangkat Raja Muda Perak Raja Jaafar Raja Muda Musa, Raja Puan Besar Perak Raja Nazatu Shima Sultan Idris Shah dan Raja di Hilir Perak Raja Iskandar Zulkarnain Sultan Idris Shah. Dalam majlis itu, Sultan Nazrin menyempurnakan lafaz perasmian Kem Batalion 3 PJ Ibido serta menandatangani plak perasmian. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, beta dengan sukacitanya merasmikan Kem Batalion ketiga Pasukan Gerakan Am Bido Perak. Baginda sebelum itu memeriksa kawalan kehormat terdiri 3 pegawai dan 102 anggota pegawai rendah polis daripada Batalion 3 PGA. Sultan Nazrin turut menyaksikan persembahan aksi payung terjun daripada unit payung terjun 69 Komando PGA. Majlis turut diserikan dengan persembahan khas legenda perang Pusenoi Perak yang disertai 40 anggota. Proses menaik taraf Batalion 3 PGA telah dimulakan pada tahun 2008 secara dua fasa membabitkan peruntukan keseluruhan RM322 juta.